Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Ok apa khabar murid-murid cikgu Ok hari ini hari kami 24 Jun 2021 Ok hari ini kita nak belajar sign Tajuk Bayang-bayang Ok kita baca doa dulu ya sebelum kita belajar Bismillahirrahmanirrahim Alamin Wassalatu wassalamu ala al-asrafil anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajmain Rabbi syrah li sadari wa yasir amri Wahlul hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli Allahumma aftah alayna hikmataka wa insyur alayna min khaza'ini rahmatik ya arhamarahimin Ok, apa tajuk kita hari ini? Tajuknya ialah bayang Bayang, ok, minggu lepas kita dah belajar apa? Terang dan gelap Ok, buka buku teks Hmm, tajuk bayang-bayang ya Ok Tengok perbualan tiga beranak ni ya. Eh? Kenapakah objek hitam itu mengekori kita? Ha, anak tu bertanya. Eh? Itulah bayang-bayang jawab ibu dia. Bagaimanakah bayang-bayang terbentuk? Mari kita kaji. Okey, selama ni kita perasan tak ada bayang-bayang dalam kehidupan kita. ya eh? Uh, ramai orang tak perasan apa guna bayang-bayang ni. Bayang-bayang ni sangat-sangat berguna kepada manusia ya. Ah uh, kalau kita panas kita cari tempat yang redup. Itulah gunanya bayang-bayang. Okey. Tengok saya uji menghasilkan bayang-bayang. Ke okay, alat dan bahan yang kita perlukan ialah lampu suluh, tanah liat, kad putih model haiwan ataupun objek dan juga kertas mahjong. Tahu kertas mahjong? Kita warna putih yang besar tu ya. Okey, aktiviti. Langkah-langkah. Tandakan A hingga D pada kertas mahjong. Kamu tulis A di setiap uh, sisi kertas tu A, B, C dan D. Uh, tulis dengan pen marker ya. Okey, kemudian bahagian langkah kedua Letakkan lampu suluh di atas tanah liat. Ha, letakkan lampu suluh di atas tanah liat. Kenapa letak atas tanah liat? Supaya lampu suluh itu tidak bergolek. Eh? Ha. ha. kemudian, di mana tu nak letak? Di tengah-tengah kertas majung. Okey. Okey, tengok surat seterusnya. ke surat uh, 67 ya. Tadi 66 ni 67. Okey. Langkah ketiga. Pasang lampu suluh, letakkan model haiwan ataupun apa-apa objek pada kedudukan A. Okey. Perhatikan kad putih. Mana kad putih? Kad putih ni sebagai uh, skrin dia lah. Ya layar dia tengok semula ya tengok surat uh, belakang balik ah ha, kita ada kad putih ya yeah, kad putih ni kita gunakan sebagai dia uh, sebagai layar ya yeah. okey nombor 3 tadi apa pasang lampu suluh letakkan model haiwan pada kerudukan A perhatikan kad putih okey kad putih ni menghala ke mana uh, kalau pada kertas majung tu perhatikan betul-betul kad putih tu bahagian B ya. Eh. Ha, di bahagian B. Kemudian lampu suluh tu pun menyuluh ke bahagian B. Ha, tapi langkah ketiga tadi buat apa? Ha, letak model harimau tadi di kedudukan A. Nampak tak? Ha, lampu suluh dan layar ataupun kad putih tu di bahagian B. Okey, nombor 4, pindahkan model haiwan objek ke kedudukan B, C dan D. Okey, lampu suluh tu tak bergerak ya. Eh? Uh, kad putih tu, tu pun uh, itu pun tak bergerak. Yang bergerak ialah objek sahaja ya. Mula-mula kita letak lampu suluh menyuluh ke kad putih di bahagian B, tetapi kita letak model itu di uh, bahagian A yang pertama, kemudian kita pindahkan objek itu ke B, ke C dan ke D. Kemudian kita perhatikan apa yang berlaku di layar putih itu. Dan kita rekodkan pemerhatian dalam jadual seperti di di bawah. Okey. Kedudukan, tengok jadual tu ya. Eh. Kedudukan model haiwan ataupun objek harimau tadi. A. Masa kita letak objek tu di A, lampu sulur menghala ke B. Bayang-bayang terhasil atau tidak terhasil? Apa jawapan dia? Siapa tahu? Ya, jawapannya ialah tidak terhasil. B Kita letak objek harimau tu di bahagian B. Kedudukan B, ya. Yeah. bayang-bayang terhasil atau tidak terhasil. Ya, yeah. jawapannya ialah terhasil. Kemudian di kedudukan C dan D. Adakah bayang-bayang terhasil atau tidak terhasil? Ya, yeah. jawapannya sama juga tidak terhasil dua-dua C D. So, jawapan yang tidak terhasil bayang-bayang ialah A, C dan D. Bayang-bayang terhasil di mana? Di kedudukan B. Ya. So, soalan dia tanya, di manakah kedudukan model haiwan ataupun objek yang menghasilkan bayang-bayang? Di kedudukan B. Ya. Jawapannya ialah di kedudukan B. Okey, tengok dalam kotak biru ni yang paling penting sekali. Tadi ada... Uh, Budak tadi dia tanya apa tadi? Kenapakah objek hitam itu mengikuti kita? Itulah bayang-bayang. Bagaimanakah bayang-bayang terbentuk? Ha, so kita tengok jawapannya di kotak biru ni. Bayang-bayang terhasil. Bayang-bayang terbentuk apabila cahaya dihalang oleh objek. Ingat tu. Bayang-bayang terbentuk apabila cahaya dihalang oleh objek. Hafal tu ya. Eh? Okey, kita tengok. Seterusnya ya. Kejelasan bayang-bayang. Tadi terbentuk atau tidak terbentuk bayang-bayang ni. Bayang-bayang tu jelas atau tidak jelas. Okey tengok. Bolehkah bayang-bayang terbentuk apabila cahaya dihalang oleh plastik pembalut buku? Tahu plastik pembalut buku? Haa okey. Tengok saya uji. Ini eksperimen yang kedua. Memerhati kejelasan bayang-bayang. Apa yang kita perlukan ialah kad putih seperti tadi, lampu solo juga sama, pensel, lidi, gunting. Okey. Ha, ada lagi tak? Okey, tengok surat sebelah, surat 68. Ya, ada lagi bahan yang kita perlukan ialah pita pelekat, plastik jernih, kertas surih, kertas tebal. Okey. pita pelekat tahu kan? Kertas tebal tahu Plastik jernih pun tahu kan ya? Uh, yang plastik pembalut buku tu lah Yang jernih uh, Kertas suri Apa maksud kertas suri Kertas suri ni yang macam uh, Kalau ibu kamu masak pau tau Kuih pau tu uh, Di bahagian bawah kita lapik kertas Di bahagian bawah kuih pau tu ha, uh, Itu panggil kertas suri Ya yeah? Haa uh, So kalau plastik jernih ni macam cermin mata lah ma. Plastik jernih macam cermin mata cikgu Dia membenarkan cahaya tembus seratus peratus Kalau kertas suri Macam cermin tingkap kelas kita ya, ha, macam cermin tingkap kelas kita tu panggil surih lah tu ha, maksudnya cahaya boleh tembus tapi tak banyak 50% sahaja ha. Contohnya kalau kita tutup tingkap Ada murid lalu di luar kelas Kita nampak bayang-bayang murid lalu Tapi kita tak kenal siapa dia eh? okay. Kita tengok uh, aktiviti dia langkah-langkah Lukiskan bentuk bintang pada kertas tebal Gunting dan lekatkan pada lidi Tak pun nampak tu ya eh? Gunting dan lekatkan pada lidi suluhkan cahaya pada bentuk bintang perhatikan bayang-bayang okey ulangi langkah 1 hingga 3 menggunakan plastik jernih dan kertas surih yang tadi mula-mula apa kertas tebal kan ha kemudian yang kedua kita guna plastik jernih dan kertas surih okey catatkan pemerhatian kamu dalam jadual di bawah okey kita suluh pada uh, Plastik jernih, so apa jawapan dia? Kejelasan bayang-bayang dia jelas, atau kurang jelas, atau tiada? Hmm? Kita suluh pada plastik jernih, atau macam kita suluh pada cermin mata lah. Ha? Ada nampak tak bayang-bayang? Jelas, kurang jelas, atau tiada? Apa jawapan dia? Ya jawapannya ialah tiada. Kalau kertas suri Kejelasan bayang-bayang ni macam mana? Jelas, kurang jelas atau tiada? Ya, jawapannya ialah kurang jelas. Dan akhir sekali, kertas tebal. Ha, macam dalam gambar di atas. ni. Eh? Kertas tebal, kita suluh pada kertas tebal tu. Adakah jelas bayang-bayang dia? Kurang jelas atau tiada? Ya, jawapannya apa? Jelas. Ya, eh? Bayang-bayang tu je jelas. Okay, soalan, objek yang manakah menghasilkan bayang-bayang paling jelas? Okay. Paling jelas dan mengapa? Objek yang manakah menghasilkan bayang-bayang paling jelas? Jawapannya apa? Kertas tebal. Mengapa pa paling jelas kertas tebal? Ha? Siapa tahu? Ha, jawapan tadi. Kertas tebal dapat menghalang cahaya. Eh? Kertas tebal dapat menghalang Cahaya. okey okay. okay, seterusnya buka buku aktiviti eh buka buku aktiviti muka surat uh, 40 okey kita, kita tertinggal ni latihan ni pada minggu lepas ni buka surat 40 eh terang dan gelap menyatakan perbezaan yang berlaku dalam keadaan gelap dan terang berikut Okey, yang pertama dia dah jawab ya, dalam keadaan gelap membaca buku macam mana? Sukar ke mudah? So jawapannya sukar membaca. Okey, dalam keadaan terang sukar atau mudah membaca? Tu so, tulis itu. Mudah membaca. Okey, kemudian soalan kedua. Ha, murid tu buat apa tu? Berlari kan? Dalam keadaan gelap mudah berlari atau suka berlari. So tulis jawapan tu eh. Ya. Uh, kemudian soalan tiga ha. kamu tidur tidur waktu malam waktu gelap dengan tidur waktu siang terang ha. mana mudah tidur mana yang sukar tidur so tulis jawapan di situ eh okey tengok seterusnya muka surat 41 saya uji menyusun objek untuk membentuk bayang-bayang alat dan bahan layar putih lampu suluh Bola. Ini bahan yang kita, uh, alat yang kita perlukan itu layar putih, lampu sulu dan bola. Okey. Langkah-langkahnya susun kerukan alat dan bahan seperti di dalam jar, jadual di bawah. Pasang lampu sulu dan catatkan pemerhatian di dalam jadual berikut. Hmm, hmm. Nah, ini pun sangat, hmm, hmm. sangat senang. Okey. Uh, susunan objek di A ya, eh? lampu suluh sebelah kiri, bola bagian tengah dan layar atau uh, layar putih di sebelah kanan. Okey, pemerhatian dia, ada bayang-bayang atau tiada bayang-bayang? Jawapannya yang mana? Ada bayang-bayang atau tiada bayang-bayang? Ha, so tulis sendiri. Okey, kemudian pada susunan objek di B pula, bola sebelah kiri, lampu suluh di tengah dan layar putih di sebelah kanan. So apa jawapan dia? Ada bayang-bayang atau tiada bayang-bayang? Okey, jawab sendiri ya. Okey, soalan. Susunan soalan satu ya, susunan alat dan bahan yang manakah membentuk bayang-bayang? So jawapannya apa? A atau B? Ha. Soalan dua, bayang-bayang terhasil apabila cahaya dihalang oleh apa? Bayang-bayang terhasil apabila cahaya dihalang oleh ha, apa? Ingat tak? Oleh bola tu pengi apa? Ha, objek ya eh. bayang-bayang terasi apabila cahaya dihalang oleh objek okey dengan ke surat seterusnya ke surat 42 okey 42 memerhatikan kejelasan bayang-bayang okey cikgu terlupa eh? Uh, setiap latihan ni kamu tulis tarikh eh? tarikh kamu uh, tarikh hari inilah okey Okay. saya uji memerhatikan kejelasan bayang-bayang alat dan bahan ialah layar putih, lampu solo, objek yang hendak diuji. Ha, sama juga macam tadi. Susun alat, alat susun alat dan bahan seperti raja di bawah, lampu solo sebelah kiri, objek yang hendak diuji di tengah dan layar putih. Pancarkan, apa maksud pancarkan? Pancarkan maksudnya solo lah. Pancarkan cahaya lampu solo ke arah buku nota. Langkah tiga, ulang langkah dua dengan menggunakan objek lain yang hendak diuji. Ha, tadi buku nota. Lain pula. Rekodkan pemerhatian di dalam, jadual di bawah. Okey, apa objek yang kita gunakan? Pertama, buku nota, botol kaca, pensel, pembaris plastik, plastik transparansi. Apa maksud plastik transparansi? Hmm. Macam plastik yang tadilah, plastik putih tadi. Ya. Yeah? Ha. Okey, so jawapan kamu hanya tanda right saja, tick right. Mana satu ya? Eh? Jelas, kurang jelas atau tiada. Bayang-bayang, ya. -bayang, eh? ha, kalau kita suluh pada buku nota, bayang-bayang tu macam mana? Jelas, kurang jelas atau tiada. Botol kaca macam mana pula? Pensel, pembaris plastik dan plastik transparansi. Ingat ya, eh? plastik pembaris plastik yang berwarna, ya. Yeah? Plastik transparansi yang macam uh, macam kaca, ya, eh? macam cermin mata ha. So jelas, kurang jelas atau tiada Hanya tick right saja ya eh? Yang mana satu Ok soalan dia Ada dua soalan Nyatakan objek yang tiada bayang-bayang Mana satu yang tiada bayang-bayang Ada satu Dua, ada dua ha. Objek yang tiada bayang-bayang ada dua situ Objek yang manakah yang menghasilkan bayang-bayang yang jelas ha. Mana satu yang menghasilkan bayang-bayang yang jelas. Okey, ada satu, dua, tiga. Okey, ada tiga. Eh? Okey, so tulis sendiri. Eh? Okey. Itu sahaja pelajaran kita pada hari ini. Kamu dah siap latihan dalam buku aktiviti. Tolong ambil gambar, snap gambar dan hantar secara personal kepada cikgu. Ya. Yeah? supaya cikgu dapat tanda kehadiran kamu dalam PDPR saya pada hari ini Okey, itu saja Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh